Papa kepada bekas pelakon, pelawak dan penulis lirik terkenal, Bob Lokman, dikenakan denda RM4,000 oleh Mahkamah Majistret di sini hari ini atas dua pertuduhan melakukan ugutan jenayah dan merosakkan barangan masjid pada 21 November tahun lalu. Sebelum kita lanjutkan dengan isu kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi di video selanjutnya. Majistret Muhammad Izzuddin Muhammad Syukri menjatuhkan hukuman denda itu selepas tertuduh Lokman Ahmad mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan dan memohon maaf. Pendakwaan dilakukan timbalan pendakwa raya Syarifah Amirda Syasha Amir Syarifuddin, manakala tertuduh diwakili Peguam Muhammad Murtaza Muhammad Mukhtar. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh mengeluarkan kata-kata ugutan dengan memberitahu kepada Muhammad Hanis Sulaiman ingin menetak dan menembak mangsa Muhammad Hafiz Hukmi Wardi sehingga mendatangkan ketakutan kepada pengadu dalam kejadian di Masjid Tok Kenali jam 11 pagi pada 21 November tahun lalu. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 505 Kanun Kesesaan yang boleh dipenjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Mengikut pertuduhan kedua di lokasi, tarikh dan masa sama, tertuduh didakwa melakukan khianat dengan merosakkan harta masjid iaitu memecahkan pasu bunga serta memotong pokok bunga di kawasan masjid yang menyebabkan kerugian RM150 kerana memarahi Muhammad Hafiz Hukmi. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 427 Kanun Kesesaan yang boleh dipenjara kurang 1 tahun dan sehingga 5 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Terdahulu peguam tertuduh memohon hukuman minimum dikenakan memandangkan tertuduh mengaku bersalah dan pada masa sama anak guamnya mengalami penyakit kencing manis, darah tinggi dan masalah pendengaran. Bagaimanapun Syarifah Amirda Sasha memohon hukuman setimpal dikenakan supaya menjadi pengajaran. Mahkamah kemudian menjatuhkan hukuman denda RM2,000 untuk satu pertuduhan dan boleh dipenjara setahun jika gagal membayar denda.